Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kembali lagi kita di MGT Hub. Hari ni Zik nak buat satu projek yang mana Zik nak tukar tayar. Zik nak tukar kepada Continental MC7 yang terbaru. Sebabnya Zik sebelum ni memang dah pernah pakai dah MC6. Memang Zik cakap sedap. Cumanya ada beberapa lah yang concern Zik akan ceritakan kepada korang. Untuk MC6 ni, sebelum ni Zik pakai MC6, apa feedback yang Zik boleh cakapkan? Dry memang sedap, tapi yang paling pentingnya bila tayar sport tu, dia memang rasa lah dia punya senyap tu. Sebabnya selalunya kalau kita dah tengok dalam tayar segmen yang sport, dia memang takkan senyap. Dia memang bunyi dia berdengung. Lepas tu bila droning kereta tu memang boleh dengar lah. Tapi bila MC6 ni, bila Zik pakai, ini memang tayar yang macam biar betul, ini tayar sport kan. Memang rasa sedap, memang rasa bunyi dia tak kuat. Maksudnya dalam kabin tu senyap je. Tetapi bila MC6 ni buat senyap, bila untuk wet punya condition, dia macam Zik rasa kurang sikit. Macam Zik 120km macam tu kan, Zik rasa macam dia goyang sikit. Maksudnya hydroplaning sikit. Tetapi bila MC7 ni, nanti Zik akan ceritakan kepada korang apa yang dia telah upgrade. Dan sekarang ni memang Zik nak tukar. Ini orang cakap style baru, livery baru. Tengok livery putih, lepas tu lepas putih, tiba-tiba hitam kan. Ini livery baru, orang panggil panda. Jadi Zik nak ceritakan pasal review tentang tayar MC7 yang terbaru. Kelebihan tayar MC7 ni, apa perbezaan MC6 dan juga MC7, semuanya Zik akan ceritakan di dalam video. Dan korang kena tengok sampai habis, sebabnya Zik nak pergi tukar tayar ini di section 1 Shah Alam T-Tire dan Auto Service. Jom. Adalah tayar dia Continental MC7. Zik memakai 2054516. Sebabnya Zik pakai Rio 16. Dan kalau korang nak tahu, Continental MC7 ni dia ada saiz minimum daripada 16 inci sehingga Zik lah pasti. Korang boleh tengok dekat sini sehingga berapa, tetapi minimum 16 inci. Jadi kalau korang yang pakai 15 inci tak boleh pakai MC7, korang boleh try cari UC7. Sebabnya untuk Continental MC7 ni, dia adalah di bahagian performance lah, untuk segmen performance. Kalau paling atas adalah, tak silap Zik, Conti Sport. Saya nak ceritakan tentang spek dia dahulu. Okey, tadi Zik dah ceritakan 2054516. Dan Zik nak ceritakan tentang dia punya treadwear dia, iaitu 360. Traction dia AA dan juga temperature dia AA. Dan Zik punya tayar ni Zik dapat tahun 2024 lah, iaitu minggu 2022. Jadi memang betul-betul baru. Ni ada tiga benda lah yang korang kena tahu. Memang tiga benda ni memang penting sekali. First adalah dia punya teknologi, iaitu noise breaking bila droning kereta korang. Lepas tu yang kedua adalah stability daripada segi cornering. Yang ketiga pula adalah dia punya improving tentang hydroplaning, iaitu wet cornering ataupun wet handling lah. First kali Zik akan ceritakan tentang noise breaking dia. Noise breaking ni kalau korang nak tahu, bila kita tengok dekat dia punya besar-besar ni, ini yang menyebabkan puncanya bunyi berdengung tu kuat. Jadi bila besar macam ni, Continental dia telah buat satu solution, iaitu dia ada benda ni. Ini adalah orang panggil teknologi noise breaking. Ini dia dah buat, iaitu 3.0. So kalau korang tengok dekat dalam ni pun, dia berlengkung supaya dia punya dengung dia, dia punya frekuensi untuk sound tu, dia akan pecah. Jadi frekuensi dia bila tinggi, dia akan jadi kecil. So bila kat sini ada noise breaking, so benda ni akan mengurangkan dengung di dalam kereta korang dan juga bila korang pergi ke highway. So itu adalah nombor satu. Nombor dua pula adalah stability daripada cornering. Okay, stability daripada cornering ni, apa yang diorang buat kut tayar ni adalah, korang tengok tayar ni memang bila kita cengkar dengan kuku ni, memang kita boleh nampak dia lembut. Memang Zik cakap memang kalau dry ni memang sedap lah grip dia. Tetapi kalau untuk cornering dekat tepi ni, dia dah buatkan cornering tepi ni keras. Sebabnya dalam ni dia ada orang panggil stability bar. Jadi benda ni dia akan tolong untuk rigidkan korang punya tayar ni untuk bagi stiffness tau. So bila cornering tu, dia akan tahan dengan kuat. Sebabnya ada stability bar dekat dalam ni. Itu adalah nombor dua. Lagi satu kelebihan pula, dia buat wet handling punya improvement daripada segi korang tengok dia punya bunga. Okay, kalau contoh kat sini kita ada dia punya macam lightning, simbol lightning kat sini untuk tolakkan air. Kat sini pun sama. Dan ini memang Zik cakap dia buat dia punya pattern ni pakai laser cutting. So benda ni memang betul-betul accurate. Korang tengok, memang betul-betul accurate nampak. Benda-benda kecil macam ni semua dia pakai laser cutting. Betul ke improve untuk wet handling kan bila MC7 ni?
Okey, untuk weight handling ni, apa yang Zid boleh cakap, memang Zid dah test dah semalam. Semalam tau, Zid test dekat Sepang, dia ada buat satu tempat corner. Corner tu memang betul-betul basah lah. Try dengan satu SUV, Zid tak ingat lah SUV Mercedes tu nama apa. Tapi Zid test dalam lingkungan 55 ke 65 km. Memang sedap, dia adalah sikit slide tu. Tapi Zid dah compare dengan dua, satu lagi competitor brand. So, Zid try satu tu dengan 65 km/jam sliding, lagi sikit nak langgar kod. So Zid boleh counter lagi lah. Tetapi bila Zid pakai Continental MC7 ni, wet dia memang sedap. Zid tak ada rasa hydroplaning ke benda semua. Dan juga kalau korang tengok wet braking pun, tunjukkan comparison di mana Zid pakai competitor yang ini daripada 35 meter macam tu. Lepas tu Zid pakai Continental MC7, sama juga kereta dia. Kiranya tak ada apa-apa, tak ada beza dalam kereta. Kereta dua-dua memang kereta sama. Pump dia brake memang boleh dapat 30 meter macam tu. So beza dia dalam 4 ke 5 meter distance untuk braking. Memang padu Zik cakap. Okay, bila korang nak tukar tayar, korang jangan excited sangat. Korang kena tangkap gambar bar ni. Zik tak pasti kedai akan tangkap gambar dulu, supaya korang boleh isi ataupun korang boleh register dekat TCP Continental. Apa itu TCP Continental? TCP Continental ni, Continental telah providekan satu plan untuk bagi warranty dekat tayar korang ni. Okay, jadi siapa yang beli Continental je lah. Okay, jadi Continental ni, contohnya macam MC7, UC7, dia ada satu tahun warranty. Dan satu tahun warranty tu, dia cover daripada segi kalau contohnya tayar korang masuk lubang, lepas tu pecah, ataupun masuk paku, diorang akan gantikan one to one. Tapi, dengan syarat, korang kena register. Okay, dia akan tunjuk dekat sini dia apps dia. Lepas tu korang kena register. Benda yang penting adalah korang kena ambil barcode ni. Ini paling penting. Dekat kedai ni korang boleh tengok ada juga C7, lepas tu ada UC7, lepas tu ada MC7. So korang boleh tanya juga dekat kedai T-Tires ni untuk berapa harga dia. Memang sebab diorang official dealer Continental. Okey, alhamdulillah dah siap alignment balancing dekat T-Tires and Auto Services. Memang Zik cakap dia orang punya services memang bagus. Tu worker dia orang pun memang senyum. Kat sini memang dia cakap kalau korang datang pun rasa tak ada serabut. Memang sebab dia besar kan. Jadi korang boleh try lah datang sini tengok macam mana. Korang try dulu datang kat sini kan, rasa dia punya feel tu macam mana. Untuk cakap pasal rasa kedai, kita nak rasa pula MC7 macam mana dia punya review di atas jalan. Jom kita try test. Okay, setelah saya rasa 50 km lah Zik bawa kereta ni dengan MC7. Korang dengar ni. Okay Zik, senyap sekejap eh. Zik memang betul-betul tak sangka lah dia boleh sesenyap macam ni. Sebabnya Zik sebelum ni pakai semi slick, pas MC6, lepas tu Zik pakai semi slick. Lepas tu semi slick tu memang boleh tahulah apa bunyi dia bising lah kan. Tapi kat sini bila Zik pakai MC7, lepas tu jalan dia bukan jalan baru, kira jalan lama lah yang boleh dengar road noise tu memang jelas. Tapi bila pakai MC7, okey kat sini ni Zik dekat jalan lama tau, bukan yang jalan baru turap. Sebab kita boleh bezakan lah, kalau jalan baru turap memang sedap je kan, senyap je kan. Tapi ini Zik dekat jalan, Zik tengah drive dekat jalan yang lama punya turap. So Zik nak senyap sekejap dalam 10 second. Korang dengar drone dia. Memang senyap, memang Zik puas hati. Rasanya ada beza sikit lah dengan MC6 punya tayar. MC7 ni, lepas tu tadi Zik dah try dah cornering, memang sedap. Lepas tu wet handling memang Zik tak nafikan lah, sebab Zik dah pernah try dah. Wet handling memang sedap, memang betul-betul lain lah daripada apa yang Zik test dengan tayar lain, competitor tayar. So memang Zik boleh cakap daripada segi performance, dry, wet, memang dah balance. Kali ni MC7 memang betul-betul banyak dah improve daripada MC6. Memang ini terus terang lah Zik cakap. Zik tak ada nak cakap benda ni bias ke apa, tak. Memang Zik cakap MC7 ni dah lain dah sekarang daripada MC6. Dia punya bunga dia dah baru, lepas tu dia punya teknologi pun dah baru.
memang Zik rasa beza dia tu. Berbaloi lah, memang berbaloi lah kalau beli MC7 ni. Okey, jadi kalau korang nak tahu tentang harga pula, harga dia berapa, korang boleh contact je dekat sini untuk tanya harga dia berapa. Untuk 17 inci dan ke atas pun korang boleh tanya saja harga dia berapa dekat contact yang Zik bagi ni, untuk korang lebih mudah berurusan dengan T-Tires Auto and Services. Jadi itu saja video Zik kali ini untuk review tentang MC7. Semoga video ini kali ini bermanfaat kepada korang. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share. Kita jumpa lagi episod akan datang. Assalamualaikum dan ciao. Ha guys, dah habis tonton dah? Relax dulu guys. Jom subscribe dan tengok video-video Zik yang lain. Psst, tak apa bang. Tengok kena racun, beli je dulu. Duit boleh cari. Terima kasih kerana support Zik, dan Zik doakan kepada korang, semoga korang dimurahkan rezeki.